No, no TikTok. Atal kangut. No, kapsan kungut tu, sedikit kungut. Ada macam tu. Pasti sahut. Tuksusin kisirin kungut tu. Ni tu, singanet. Kan bising ini sistem macam apa? Cakap sih. Apa? No, apa? Ija. Eki sunam ini mending. Sunam ini sahut. Kapau yoi. Ei, pinna. Skam kan ni biliop. Imi syakal ni jam, isu makal kan imi tadi. Tes, orang guys. Kisi aku tak apa lagi. Pisu mau pesen ni, pesen ni apa? Hey, lok susu ni, kau so, lok susu ni tak suwi, tak suwi, suwi tak kau. Kiek. Aku nak main waktu, buang pusutin dia waktu cium ah. Hey, kait ikut fisap esakan ini. Siapa isuan ikhlas? Okay. Siapa abang isuan isuan kau tu? Abang ah, abang abang. Hey. Kamu siapa? Aku nak kicu, ayam pisang. Ah, aku nak kicu. Ah, segera. Dah fikir apa? Wah. Jom cuci nak pun. Tyskland, Berlin. Berlin ni mesti kau. Mana? Ini rasa put. Yang mau pergi ni nak kau ni pok. Islam tu Islam yang cerita apa? Ah. Ini Islam pok. Yang mau Islam yang cerita apa? Nah, beli ni mu. Beli. Hei, pas kontrol ikut dek. Sunaf ini tak kekatan dek. Automatik covid nasi mesin dah rosak dek. Kamu tak kekau sahut. Kita harus tersakut. Perkasi orang semua ada ribut. Saya mood ikhtimut. Pom ikhtimut. Aku mood iseng anak. Iseng iseng indah sih. Aku itu dia ama esanor. Aku mi. Minta fokus semua. Aduh tengok. Cemina licik asal aku tafsi. Hei, hai kaya. Hah, tiga. Sunat temang ayam ini, automatic kiwan. Cekin nak suka. 2 minit. Fia cewen kiat tu, insarar tu. Apa sahaja. Hah. Sida nak ya dam? Cimit tak biasa cimit. Sida nak ik? Dam biasa. Berlin. Minta fisio aku sana. Senang tu mampu tak sengok? Makut tu. Ya mas tengok tu, ya mas tengok tu. Kusuk. Mitä fiä kuzanaa? Kuzanaa sua. Marco Polo, Marco Polo. Jäänsä kuin aamu, imaitse mit maapäin. Tämä on tuo, tämä on tuo. Mä olen. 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 Tak kisah, kamu tengok.
København imod Berlin i midt. 22.15. Er der fuldt? En time til mig til sjunget. Ikke sige til mig på måneder hit. Den måtte være på. Når jeg har på top til skibot. Et nye nye sipper. Nye så. Sådan noget. Jeg ved det. Kjøp på. Er der kun kjøp til den skibot? Nej. Nemlig med sig. Uanset gammel, at man skal starte sin engelsk over. Hun ikke er så søg. Hun er så søg der. Kan du ikke bare... Der er måske den ting, er du nu? Hvad er det?